peranan. Ajar mereka agar kenal Allah, kenal Nabi. Berapa banyak anak-anak muda yang ada di luar sana, mereka masih muda, akan tetapi mereka tidak kenal Allah. Mereka masih kuat, akan tetapi mereka tidak kenal Nabi mereka siapa. Mungkin kita tidak terjebak, tidak bertemu dengan mereka, sedangkan mereka ini sudah bermaharajalela. Mereka tidak kenal. Mereka tidak pandai membaca Al-Quran. Dalam hidup mereka sampai mereka tidak pernah sentuh Al-Quran sekalipun. Subhanallah. Coba kita lihat. Dunia, tipuan dunia kepada umat manusia begitu hebat bagi manusia yang tidak mempunyai akal yang sehat. Coba kita lihat. Ada anak 3 orang, ada anak 4 orang. Kadang-kadang orang tua itu melihat anaknya tidak solat, itu mainan mata mereka. Mainan mata mereka. Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Harta, anak, semua itu adalah hiasan bagi manusia atas muka dunia, dan mereka itu akan disoal, akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tanya nanti. Allah soal nanti satu persatu dengan apa lisan kita, kunci untuk apa? Didik untuk apa? Semua ini akan dipersoalkan, ditanya akan Allah Subhanahu wa taala. Allah tanya kita bagaimana didik kita, bagaimana kita diamanahkan, bagaimana semua akan ditanya satu persatu di depan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kita lihat bahawasanya generasi ke generasi mereka memikirkan dengan sanggup mereka, dengan tidak ada akhlak. Dunia sekarang ini, anak-anak muda sekarang ini, mereka sebenarnya boleh didik mereka ke jalan Allah. Sayyidina Ali karramallahu wajhah menyatakan, kalau bawa datang kepada kami 2 orang anak muda dan aku didik ke dalam agama Allah Subhanahu wa taala, maka anak muda tersebut bisa goncang dunia tersebut dengan amalannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuba kita lihat anak-anak muda di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak memikirkan sesuatu yang lain melainkan menegakkan agama Allah, memperjuangkan agama Allah di masa lapau mereka. Coba kita lihat, sanggup mereka mati berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Boleh katakan setiap hari anak-anak muda belasan tahun bertemu dengan Nabi, minta kepada Nabi, ya Rasulullah, izinkan kami untuk kami berserta dengan kamu berperang di jalan Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lihat dengan umurnya. Nabi Muhammad lihat dengan keadaannya. Nabi Muhammad bertanya, masih kamu ada orang tua kamu? Anak muda tersebut menyatakan, "Na'am ya Rasulullah, kami mempunyai ayah, kami mempunyai ibu." Jihad yang paling hebat, kata Nabi Muhammad, hendaklah kamu berbakti kamu kepada orang tua kamu. Coba kita lihat, ada begitu ramai seorang ustaz da'i menceritakan tentang berbaktilah kamu kepada orang tua kamu, berbaktilah kamu kepada orang tua kamu. Belum tentu mereka ini boleh berbakti kepada orang tua mereka. Belum tentu anak ini boleh berbakti kepada kita. Belum tentu. Kerana apa? Generasi persekitaran ini tidak mendongkongkan manusia karena kita tidak didik mereka di jalan Allah Subhanahu wa taala. Akhlak mereka tidak ada. Sopan santun mereka, silaturahmi mereka, semua tidak ada. Coba kita lihat satu kisah yang sering kita sampaikan. Ada satu orang ini bahawasanya berlaku di Arab sana, seorang wanita yang mana dilahirkan oleh orang tuanya dalam keadaan gila. Cuba perhatikan, dilahirkan oleh orang tuanya dalam keadaan gila. Akhirnya bila seperti ini, bapaknya kasih kawin kepada orang. Bila kasih kawin dengan orang, akhirnya bila kawin dapat anak satu orang yang bernama Muhammad. Akhirnya berpisah di antaranya kerana dia gila. Dia kena penyakit gila. Akhirnya suaminya lari, akhirnya tinggal anak satu orang. Anak ni tumbuh dewasa, anak ini jaga ibunya, sampai dikatakan sampai 30 tahun berbakti kepada ibunya. Kerana apa? Kerana anak ini mengenal akhlak, kerana anak ini mengenal perintah Allah, kerana anak ini mengenal bahawasanya tanggungjawabnya seperti ini dan seperti itu. Ambil contoh tauladan tersebut, peristiwa tersebut. Anak tersebut akhirnya berlaku satu masa, ibunya yang gila ini jatuh sakit dan bawa pergi di hospital. Bila bawa pergi di hospital, diceritakan sampai di hospital, ibunya tarik kofiahnya anaknya. Ibunya tarik, ibunya tolak Muhammad. Dia kata, "Mat, kamu tipu." Seperti ini. Akhirnya doktor ini keluar daripada kamarnya, biliknya, bertanya kepadanya, "Ini siapa?" Anak muda tersebut menyatakan, "Yang syabab." Anak muda tersebut menyatakan, "Ini ibu saya."
Kenapa ibu kamu seperti ini? Apa penyakit ibu kamu? Dia menyatakan, ibu saya gila. Sejak bila dia gila? Sejak dia dilahirkan oleh datuk saya, dia gila. Akhirnya dikawinkan seperti ini, diceritakan. Doktor ini pikir, sejak bila kamu berbakti kepada orang tuamu ini? Sejak saya balik. Umur berapa? 15 tahun, 11 tahun. Saya sudah berbakti kepada ibu saya. Sebab saya sudah diajar oleh kakek datuk saya untuk mengenal akan akhlak yang telah diajar akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diajar. Akhirnya doktor menyatakan kepada anak tersebut, wahai anak, adakah ibu kamu kenal kamu ini anaknya? Soalan yang mana membuatkan kita menetes akan air mata kita. Anak, adakah ibu kamu ini kenal kamu ini anaknya? Apa jawab anaknya tersebut? Wahai doktor, demi Allah, ibu aku tidak kenal aku anaknya. Daripada aku rawatnya, aku dilahirkannya, aku duduknya, aku kasih makan samanya, aku suapnya, aku mandinya, sampai saat sekarang kalau kamu tanya aku ini siapa, ibu aku tidak kenal aku ini siapa. Tapi Allah kenal ini ibu saya. Tapi Allah kenal ini ibu saya. Menangis doktor tersebut masuk dalam. Doktor menyatakan, selama ini aku dengar seorang ustaz ceramah berbakti kepada orang tua, berbakti kepada orang tua. Hari ini aku bertemu orang yang benar-benar berbakti kepada orang tuanya, sedangkan orang tuanya tidak kenalnya anaknya. Apa kembali? Apa motifnya? Kita nak anak kita seperti itu. Kita nak anak kita, selain kita ikhtiar dengan cara seperti ini, la tansa bid-du'a. Jangan kita pernah lupa kita berdoa kepada Allah. Kadang-kadang ujian anak ini besar kepada umat manusia. Akhirul zaman fitnah. Temannya luar biasa. Perhatikan dia berteman dengan siapa. Kenapa kata Nabi Muhammad, akhirul zaman manusia lebih hina daripada binatang. Manusia ni lebih hina daripada binatang. Apa maksudnya lebih hina daripada binatang? Binatang yang tidak pulang rumah di antara maghrib, malam, sanggup orang tersebut mencari binatang tersebut ke mana, sampai bergaduh dengan jiran, sampai bertumbuk dengan jiran, sampai tidak ngaku silaturahmi teman, kerana binatang yang masuk dalam rumahnya, masuk dalam kandangnya, ya, sampai bergaduh, cari binatang tersebut. Sedangkan kalau anak tidak pulang di malam hari, sampai jam 12, 1 malam, sampai pagi besok, emak tidak pernah risau dan tidak pernah cari anak tersebut. Ulama menyatakan lebih hina daripada binatang. Di mana akal yang sihat? Di mana kita nak selamatkan mereka kalau bukan kita? Di mana akhlak kita untuk tunjuk di depan Allah, ini anak aku ya Allah? Dan peranan anak bagaimana nak tunjuk? Waladun salih yad'una ilaih. Anak yang berbakti sentiasa doa kepada orang tuanya. Ya Allah, kamu selamatkan orang tua kami ya Allah. Ya Allah, kamu selamatkan orang tua kami ya Allah. Di akhir zaman nak dapat seperti ini nadir, jarang, melainkan mereka kenal Allah dan mereka kenal sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melainkan mereka kenal. Kalau mereka tidak kenal, belum tentu mereka berbakti seperti mana berbaktinya para sahabat, anak yatim sahabiah, anak yatim sahabat berbakti kepada orang tuanya. Coba kita lihat, satu zaman ke satu zaman, perubahan ketara perubahan. Takhtalif bainar rijal wan nisa, kata Nabi Muhammad. Perbezaan pakaian di antara lelaki dengan perempuan, zahir, kamu akan tengok di depan mata kamu sendiri akan datang. Bagaimana? Coba kita bayangkan, bagaimana seorang anak nak berbakti pada orang tuanya, berakhlak kepada orang tuanya, sedangkan orang tuanya tidak pernah mengajar, orang tuanya sendiri tidak pernah. Bagaimana nak tunjuk bakti kepada mereka? Anak kecil ini belajar dengan apa? Ulama menyatakan anak kecil ini belajar dengan apa? Bin nazar, kerana dia lihat. Kalau dia lihat perkara tersebut, dia dengan apa yang dia lihat. Maka keburukan di akhir zaman kita tengok. Saya sering motivasi di dalam penjara, di dalam sekolah-sekolah, di sekolah semua. Kita lihat akhlak mereka tidak ada akhlaknya luar biasa. Tapi kita usaha untuk didik mereka di jalan Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, punca yang paling besar di antara pergaduhan di antara isteri dengan suami dalam rumah, sampai mereka lihat, apabila mereka lihat dengan mata mereka, mereka simpan dendam di antara satu sama lain. Mereka mencari sulasi atau pandangan yang lain. Mereka menceritakan, mereka simpan dalam hati mereka. Satu masa mereka akan berontak. Itu
Kerana apa? Kerana mereka ini tidak sama dengan dahulu-dahulu. Orang-orang dahulu apabila orang tua cakap seperti ini, dia akan patuh walaupun nakal bagaimanapun keadaannya, dia akan patuh kepada orang tuanya. Sekarang ini peranan anak tidak cukup dengan kata-kata, tidak cukup dengan segala-galanya. Ambilnya, usahanya, paksanya untuk mengenal Allah, mengenal Nabi Muhammad, akhlak yang bagus, tauladan yang bagus, ajar mereka Al-Quran, ajar mereka hadis, ajar mereka tafsir, ajar mereka semua. Kalau kita tidak mampu untuk mengajar sesuatu yang telah dijelaskan tadi, maka kita hantar mereka ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita hantar mereka, akhirnya mereka berontak, itu urusan mereka. Kita ditanya akan Allah, sudah selesai. Berapa banyak di dalam hadis menyatakan kerana anak orang tua dimasukkan oleh Allah dalam syurga, dalam neraka, dan kerana anak orang tua juga dimasukkan oleh Allah dalam neraka, wa iyadzubillah min dzalik.